Dalam dunia pendidikan, bila pendidikan itu namanya pendidikan inklusif, perbezaan di antara pendidikan inklusif dengan pendidikan khas, pendidikan khas melihat barriers ataupun masalah-masalah pembelajaran berada pada murid. Jadi kita kena bantu murid supaya dia boleh belajar. Tetapi dalam pendidikan inklusif, barriers itu dilihat lebih banyak berada di dalam sistem. Maka kita perlu menyemak dan mereka bentuk kembali sistem agar sistem itu tidak menjadi punca utama orang tak boleh belajar. Bila mana mereka bentuk sistem itu yang diubah suai, bukan hanya pelajar-pelajar berkeperluan khas, semua pelajar dapat manfaat. Saya selalu analogikan, kalau kita nak buat kerusi untuk uh, pilot dalam kokpit, kita ukur ketinggian 500 pilot dan kita dapatkan kurang purata dia, kemudian kita buat kerusi. Akibatnya terus 300 pilot tak sesuai Sebab tak dekat dengan purata mm. tadi Reka bentuk yang lebih sesuai Ialah kerusi tu adjustable Boleh ke depan, ke belakang, ke atas, ke bawah Dalam pendidikan Jika selama ini Bantuan yang diberikan Ialah pertamanya Pelajar tu kena ada diagnosis Kena keluarkan duit yang banyak Cikgu kena menerima latihan yang spesifik Supaya mereka itu boleh bantu Dan bantuan tu pula Kalau tidak melihat Macam ni bantuan dia Tidak mendengar Macam ni bantuan dia Berat tetapi pendidikan inklusif dipergi ke arah yang berbeza. Misal yang mudah berlaku ialah dalam pengajian master saya, tugasan-tugasan bagi setiap coursework. Di hujungnya, 3,500 perkataan, academic essay sebagai assignment untuk coursework itu, kami diberikan pilihan. Kalau menulis essay itu mendatangkan masalah, you can choose different format. Nak buat presentation ke, nak record audio ke. Yang penting, fokus kepada content. We are evaluating the content but not the format, kata pensyarah. Cuma kalau saya buat presentation, saya kena kreatif pada mencari jalan macam mana nak mengekalkan integriti akademik, intact citation ke dan sebagainya itu macam mana. Benda itu diberikan pilihan bukan hanya untuk saya sebagai pelajar ADHD tapi pilihan untuk semua pelajar. Jadi para pelajar yang tidak ada sebarang diagnosis tapi dia rasa kalau topik macam ni dia kena lebih banyak memvisualkan apa yang dia nak sampaikan. Mungkin presentation lebih efektif berbanding dengan menulis esei akademik. Perkara itu bukan diberikan oleh pensyarah kepada kami atas ihsan dia tetapi pensyarah memberikan pilihan itu kepada kami berasaskan satu framework yang well research yang ada uh, pelbagai kajian untuk mengukuhkan amalan tersebut. Basically amalan itu ialah merupakan amalan yang menghapuskan penghalang belajar yang berada di dalam sistem supaya individu-individu di kalangan murid uh, boleh melaksanakannya. Universiti pun jimat duit, pensyarah pun tidak akan melihat kehadiran pelajar yang ada diagnosis tertentu sebagai menyusahkan membebankan. Dan saya tak sempat pun nak bagi tahu pensyarah yang saya ADHD sebab saya tak perlu beritahu. Sebab dengan ada pilihan tersebut, saya dah nampak masalah besar yang selalu mengganggu saya dalam 5 percubaan sebelum ni saya boleh atasi